Forward! Right. Right. Forward! Left. Tank! Left. Forward! Left. Forward! Right. Right. Left. Right. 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 Left. Right. Left. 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 Stop. Left. Stop. Right. Backward. Tank. Stop. Go forward. Tank. Right. Stop. Backward. Stop. Backward. Tank. Left. Contact. Right. Stop. Forward. Right. Stop. Backward. Forward. Right. Left. Right. Left. Tank. Backward. Backward. Left. Right. Stop. Forward. Right. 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 Left. Tank. Right. 100 meters. Right. Backward.
Right. Left. Right. Pilot, 100 meters. Front. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Forward. Left. Forward. Backward. Backward. Stop. Forward. Stop. Backward. Backward. Right. Left. Stop. Forward. Left. Right. Right. Left. Left. Contact. Pilot. Right. Left. Right. Right.